ni ada jual apa? Pasta. Ini aglio olio spicy. Aglio olio spicy. Yeah. Ini bolognese. Bolognese. Tomato masam-masam manis. Yang ni kita ada meatball. Yang ni kita ada carbonara. Okay. Yang ni kita ada fettuccine mushroom. Alright. Dan yang ni mac and cheese. Macaroni and cheese. Dan kita ada ayam grill. Ayam grill. Ayam grill dah selesai tapi dah sudah habis. Dah habis. Ni kat mana ni? Pasar Malam FM. Pasar Malam Farm. Farm. Kelana Jaya. Hari apa? Hari Ahad. Sabtu. Hari Sabtu.